Para hadirin yang dikasihi, izinkan saya untuk berkongsi satu dua pengajaran yang saya belajar dalam tahun-tahun yang lalu kebelakangan ini. Pertamanya, perkongsian ini sebenarnya adalah nasihat kepada diri saya sendiri, sebuah self reminder. Namun kalau ada manfaatnya, bolehlah ambil sebagai inspirasi. Kalau tidak Anggaplah ini sekadar cerita daripada insan yang masih belajar selok belok kehidupan. Kisah pertama yang saya nak kongsi adalah tentang lebah. Lebah ni sebenarnya ciptaan Allah yang menghasilkan madu yang kita tahu banyak manfaatnya. Dalam setiap sarang ni ada beribu-ribu lebah pekerja yang taat segala arahan. Tugas mereka pertama kumpul nektar. Kedua, mereka membina sarang dan ketiga melindungi ratu lebah. Namun saintis mendapati kira-kira 20% lebah ini mereka tak, sebenarnya tak ikut arahan. Mereka meneroka jalan lain, merayau ke tempat-tempat yang bukan kawasan bunga yang telah mereka tetapkan. Pada mulanya saintis berkata mungkin lebah-lebah ini pemalas, tak efisien atau mengambil kesempatan. Namun, apabila sumber makanan mereka yang biasa tadi, bunga-bunga itu kering atau berlaku perubahan cuaca, rupa-rupanya 20% lebah yang mengembara tadilah yang menyelamatkan koloni mereka. Kenapa? Kerana sepanjang mereka meneroka jalan baru tadi, mereka terjumpa sumber makanan yang baru. Dan selama berjuta-juta tahun spesies lebah ini telah survive. Terima kasih kepada 20% explorer atau lebah degil tadi. Ada banyak pengajaran yang kita boleh belajar daripada lebah ni. Malah dalam Al-Quran ada satu chapter khusus dinamakan Surah An-Nahlul. Maksudnya itu lebah Bagi saya Apa yang kita boleh contohi adalah Strategi mereka tadi Iaitu gunakan 80% Masa atau resources kita Terhadap kerja utama Contohnya kerja hakiki Mencari rezeki Atau belajar mengikut silibus universiti Namun simpanlah 20% lagi Masa kita untuk teroka explore idea baru, kemahiran baru atau apa yang kita ingin tahu. Siapa tahu, mungkin 20% masa inilah yang menyelamatkan masa depan kita sama seperti lebah tadi. Terutamanya pada 10 mungkin 10 tahun yang akan datang, di mana kita dengar mungkin ribuan pekerja yang akan dibuang dan diganti dengan AI. Jangan kita terlalu terikat dengan nama kursus kita. Kalau nama ijazahnya kejuruteraan, maka harus fokus 100% belajar tentang engineering sahaja. Banyak peluang yang ada pada hari ini pun tidak pernah kita dengar 10 tahun yang lalu. Begitulah juga 10 tahun yang akan datang. Mungkin peluang ada peluang-peluang baru yang yang bakal kita manfaatkan. Kerana kita meneroka perkara-perkara tersebut daripada sekarang Sebab kata Ali Falsafah Seneca Luck is what happens when preparation meets opportunity Kisah pengajaran kedua yang saya nak kongsi adalah Satu tulisan yang mendalam daripada Naval Ravikant. Katanya ada tiga benda yang orang paling kaya dalam dunia pun tak boleh beli Katanya a calm mind, a fit body and a house full of love. These things cannot be bought. They must be earned. Orang yang paling terkenal dalam dunia, yang memegang jawatan yang paling tinggi pun mereka tak boleh beli ketenteraman jiwa. Mereka harus kawal perasaan sendiri, harus sucikan hatinya. Begitu juga orang yang paling kaya dalam dunia ini, punya puluhan juta, bilioner mereka tak boleh beli badan yang sihat. Mereka juga seperti manusia biasa, harus bersenam dan menjaga nafsu makan. Dan yang ketiga, orang yang datang daripada keluarga terhormat. Orang kata sekarang ni all money, punya puluhan rumah. Tetapi mereka tetap tak boleh membeli walau satu rumah yang penuh dengan kasih sayang. Inilah tiga perkara yang setiap manusia harus berusaha sendiri dalam hidup ini. Tak kira mereka kaya atau miskin, berpangkat atau tidak. Jiwa yang tenteram, badan yang sihat dan hubungan yang penuh kasih sayang. Tanpa tiga perkara ini, kejayaan-kejayaan kita yang lain akan berasa kosong. Para hadirin yang dikasihi Allah sekalian, ramai orang sering menanyakan satu soalan ini iaitu, What is your purpose of life? Bertahun-tahun saya memikirkan persoalan ini, dan kira-kira tiga tahun yang lalu saya menemui jawapan saya to leave things better than when you found it. Sebagai insan, sebagai manusia yang dijadikan sebaik-baik ciptaan, kita mempunyai tanggungjawab untuk meninggalkan sesuatu itu lebih baik daripada ketika kita menerimanya. dan Berdasarkan prinsip inilah amat besar harapan saya agar universiti menjadi medan lahirnya graduan yang mempunyai logika yang tinggi, graduan yang objektif mencari kebenaran, graduan yang menggunakan kelebihannya untuk kebaikan sejagat, graduan yang tak mudah terpedaya dengan retorik di luar sana dan graduan yang tak pernah berhenti teroka ilmu sepanjang hayatnya walau tak berada lagi di universiti. Akhir kata, saya mengucapkan tahniah kepada semua graduan UMPSA 2025 atas kejayaan ini dan semoga sepanjang hidup kita ini kita sentiasa berada di jalan yang lurus. InsyaAllah. Sekian, terima kasih.